Selamat kembali guys dalam channel Aida Azman. Pada video kali ini saya akan buat satu sesi nyah kotak sebuah jegi jam. Dan sebelum itu saya ingin ucapkan selamat datang kepada yang baru menonton channel saya, dan juga saya ingin mengucapkan terima kasih kepada para subscriber saya dan juga rakan-rakan yang telah subscribe, like dan juga share video-video saya sebelum ini. Dan kali ini saya akan membuat lagi satu sesi nyah kotak dan juga review satu jam Citizen, iaitu Citizen BM6060, iaitu satu jam fully titanium, body dan juga bracelet. Jam ni agak kecil daripada jam sebelum ni, dan juga sebelum itu wrist check pada hari ini saya gunakan pakai jam stiletto, Citizen Stiletto, antara jam ternipis di dunia ketika ini. Tebal sikit je daripada Piaget dan juga Citizen Eco Drive 1. Dan tanpa membuang masa lagi, kita akan nyah kotak jam ni sebentar saja lagi. Okay guys, stay tuned for the unboxing. Okay guys, kita teruskan dengan sesi nyah kotak jam Citizen BM6060. Okay, untuk kali ni anda lihat kotak ni. Okay, it's gloss finish. Okay, daripada Citizen. Dalam kotak ada satu, kita lihat di sini ada certain instruction dan warranty information. Ini adalah greetings. Okay, thank you for your purchase daripada Citizen US. Okay, kita lihat di sini kotak Citizen. Kali ini bentuk bulat. Sebelum ni kita dapat yang segi 4 punya. Okay, ini ada price tag lagi. Citizen BM606057F. Okay, dalam kotak ada silikon gel. Okay, yang lain tak ada apa. Okey, terusnya kita lihat jam Citizen Eco Drive BM606057F. Okey, untuk saiz jam ini diameter jam kalau compare dengan stiletto ni 40 mm. Diameter bersaiz 40 mm. Dan juga band length 8 inci, 8 inches of band length. Okay, and then bandwidth ada 25 mm. Okay, bezel ni fix, jenis fix. And untuk pengetahuan semua, this watch, okay, jam ni adalah fully titanium, bracelet dan juga body fully titanium. Water resistant 100 meter. Okay, water resistant 100 meter. Dan case thickness dekat sini adalah 9 mm. 9 mm untuk jam Citizen BM6060 ni. Bandwidth agak panjang dan akan dipotong kejap lagi. Kita akan loose up beberapa inilah dia punya tali untuk kita boleh masukkan dekat kita punya ni lah. So plastik ni, okay, kita buka. So, kita try dekat tangan kita. Okay, so okay, tak Citizen Stiletto kita situ. Dan lihat dia punya band masih panjang, dan kita potong sekejap lagi. So kalau anda pakai jam ni, boleh tengok rasa ketara beza titanium dan juga steel. Okay, agak ringan berbanding steel, walaupun dia full metal bezel dan juga body. Tapi besi dia ni boleh kata rasa ringan lah. Rasa dia memang ringan, tapi taklah begitu ringan sangat. Tapi boleh beza dia punya rasa ringan dia dengan steel. So titanium ni, untuk pengetahuan penonton semua, Citizen banyak model titanium.
Even dia orang ada yang super titanium model macam EcoDrive 1. That one is very nice, very nipis, macam 9mm. Okay, full titanium, one of my collection. Tak pernah lagi ada titanium watch sebelum ni. So ini adalah titanium watch. Okay, spesifikasi lain untuk jam ni adalah clasp ni fold over and push button release macam kat belakang ni. And then ni analog watch. Engine dia caliber EcoDrive E111. Ada kalender solar. This one is a solar powered watch. EcoDrive semua solar powered watch. Okay, date, hour, minute, second. Okay, luminous silver tone. Okay, dia ada loom. Kalau perasan dalam ni, yes, boleh nampak luminous. Okay, dalam gelap kita boleh nampak dia punya waktu lah. Okay, power reserve untuk jam ni adalah 180 hari kalau ikut Citizen. So kalau nak beli direct pada ni ada 5 years watch warranty, made in Japan. Okay, kita tengok back case dia. Back case jam ni kalau perasan, ya, Citizen EcoDrive, base titanium. So titanium, base dia pun titanium. Japan movement. Okay, mesti kita boleh lihat jam ni sangat sedap pakai, weh. Okay, very nice. This one is ni jam ni dress watch lah, sesuai untuk pakai ke meja, untuk menghadiri mesyuarat-mesyuarat penting. Dan dia punya steel finish tu two tone, satu glossy, satu yang macam two tone, satu yang merlip, satu yang matte silver, titanium, all titanium. Okay, mineral glass lah. Yang ni untuk dia punya ni mineral glass. Kalau ikut spek kat internet, kat dia punya ni. Okay, itu saja unboxing dan juga belum lagi. Kita nak adjust masa sekarang adalah pukul 12. Okay, adjust pukul 12. Okay, ini adalah kita tarik habis, boleh adjust masa. Tolak sikit, kita adjust tarikh. Okay, ini adalah masa 1. Okay, kena pusing all the way untuk 1. Okay, itu saja jam quick review untuk jam Citizen BM6060. Okay, 9mm 40mm diameter. Sesuai lah, tak apa kecil sangat. 40 is an acceptable diameter size for men lah. Untuk tangan macam aku ni pun still acceptable lagi. So itu saja guys, thank you for watching. Harap boleh jumpa lagi di video-video akan datang. Stay tune guys, thank you. Potong.